Latihan menembak yang kita adakan hari ini melibatkan 60 pegawai daripada Kabinet NHB dan kita jemput juga Kabinet NHB Kuala Lumpur dan kita jemput juga pegawai-pegawai daripada polis, daripada PDRM, daripada DBKL, Custom dan juga daripada media sendiri lah kita jemput untuk majlis pada latihan menembak pada hari ini lah. Jadi saya nak ucap terima kasih kepada semua di mana latihan ni kita adakan untuk memberi dia bila menembak tu dia akan feel lain sikit lah. Semangat tu akan tinggi sikit bila kita nak meningkatkan keyakinan diri pegawai. Jadi dengan adanya latihan menembak ni dia akan menambahkan lagi confidence. Dan buat masa ni juga bila ada operasi-operasi yang kita rasakan berisiko, kita akan minta pegawai-pegawai kita yang telah berlesen untuk bawa pistol dalam operasi penguatkuasaan. Untuk KPDN HGP untuk tahun ini, kita buat masa ni kita ada 248 kes yang kita tengah siasat. Kita pun faham yang tahun ni kita ada PKP. Jadi bila PKP ni dia punya operasi tu kurang daripada biasa lah. Tak seperti macam biasa. Jadi buat masa ni kita ada, untuk tahun ni saja kita dah buat 19 tangkapan berbagai-bagai kesalahan dan kita telah dakwa dan selesai di mahkamah sebanyak 7 kes lah. Kesemua kes ni adalah melibatkan akta cap dagang, iaitu melibatkan barang-barangan tiruan di Kuala Lumpur lah. Jadi buat masa ni kita akan secara berterusan, lebih-lebih lagi selepas habis PKP ni, kita telah lebih aktif bergiat dengan kita lebih, orang kata lebih agresif dalam menjalankan operasi-operasi. Di mana kita buat masa ni lepas PKP, kita telah bekerjasama pula dengan pelbagai agensi. Di mana kalau boleh dilihat sekarang ni, DBKL dan Kementerian Wilayah dan semua agensi penguatkuasa termasuk Jabatan Immigration sekali dengan kami, Kabinet NHB Kuala Lumpur, kita kebanyakan operasi kita buat secara operasi bersepadu lah. Operasi bersepadu di mana macam bulan lepas kita tumpukan kepada Petaling Street, Ops Terbah. Sebelum tu masa PKP kita buat Ops di Pasar Borong Selayang, Masjid India, Chowkit, dan kita akan pastikanlah yang Kuala Lumpur ni bersih lah daripada barang-barangan tiruan ni lah. Dan kita akan cuba laksanakan sebaik mungkin semua akta-akta yang ada dalam KPDN HGP ni.